Mana orang ah? Tak nak pula. Oh my god. Man. Thank you so much, Fatah. Kejap tau Fatah, kejap tau Fatah. Ada orang. Here we go. Cakap nak carry. Macam mana ni? Aku dah letih dah nak carry jadi. Dah ada 20 kali pun nak carry. Alam, bukan orang lain yang cakap. Gabriel sendiri yang cakap. Teman saya carry abang macam tu. Tapi saya tak carry semua kan? Ha, ada saya cakap. Carry semua. Carry semua tak ada. Aku carry abangnya. Takkanlah nak carry seorang dua je. Mestilah carry semua. Kalau tanya solos pun jawapan sama je. Carry semua senang ni. Okay. Mantap jiwa. Terima kasih Fatah Z Gaming dah bagi 15 bintang. 2-3 kucing berlari. Kasih chicken Allah, game Allah. Ni. Allah. Yeah. Aku pun tak tahu kenapa aku tak perasan yang bagi star kat aku tu Fatah Z. Thank you so much Fatah Z Gaming for the 15 star. Saya doakan Fatah Z Gaming supaya dilipatkan rezeki oleh Allah, dipermudahkan kelulusan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kejap tau. Ada orang. Saya nak press kejap. Okay, nice. Mama pasang lagu bang, dia nak chicken tu. Weh, ya. Jap. Nak pasang lagu. Ah, lagu Cina. Ya, yeah, on the way. Haa, tu. Mana orang? Orang kat situ lah. Jap. Oh, kita masuk mixtin dulu. Jom, Gabriel masuk mixtin. Come on. I'm so sorry. Kejap je. Gabriel, ni kalau jumpa car ke apa-apa sniper lah. Beritahu lah. Yahoo. MK ni. Bahaya duduk atas ni sebenarnya ni. Bahaya juga kalau orang ada awet muda ni. Bahaya ni duduk sini ni. Aku tak nak duduk sini. Aku Yahoo. Yang lagi dah. Jangan aku. Kenapa dia kegah macam tu? Ya Allah. DC bah. DC. Aduh, kena marah member dia tu. Serius lah, kena marah. Oh, sting aku. Yahoo. Nak DC. Yahoo. Pantai sniper bang. Kena kepala ringgoy. Oh, itu lah tu. Risau kat sana ni. Takpelah. Gabriel turunlah. Kita pergi kat circle baru. Ayah tinggal je lah dia orang. Kita berhadapan dengan satu squad. Satu squad tu. Bukan satu squad juga ni. Sebab ada geng dia tadi seorang mati. Sekejap Gabriel. Ramai ikut aku nak. Oh, sting aku. Yahoo. Allah, dia bantah. Abang naik atas ni bang. Apa? Dan disinilah bermulanya. Dia orang spam follow button. Ya, dua orang. Saya tak tahu main. Naik ke pintu. Oh, sini bang. Mana Gabriel? Mana ya? Where is Gabriel? Ya Allah, makata bumbung lagu. Dalam. Kalau nak, tak boleh turun lah. Serius lah? Boleh. Itu lah tu. Yeah. Tak boleh kalau nak. Mana orang lah? Tak boleh. Oh my god. Tak boleh. Man. Thank you so much, Fatah. Kejap tau Fatah, kejap tau Fatah. Ada orang. Ada orang. Kejap Fatah. Beri Fatah, thank you so much. I really appreciate. Sekarang ni kita tengah. Kita tengah ni jap. Kejap je. Sakit teruk ni. Kejap guys. Mana orang dia? Oh my god. Thank you so much guys. Oh my. Ui. No. Jap. Ada. Jap. Kejap lah. Gabriel menyuruh dulu jap. Sini apa sekejap? Bawa dekat belakang ni sebenarnya. Oh tu. Nampak. Sini Gabriel. Tak ada ni saat ni. Aku tak ada skup. Tak ada sniper. Dia nampak. Dia nampak. No. Rumah. Yeah. Member dia datang. Member dia datang kan?
Jap isi nyawa jap. Kejap je. Naik atas jap. Naik atas jap. Pilih je je. Naik atas, naik atas, naik atas, naik atas. Allah wakbar. Api kat situ. Oh, sting aku. Ah, sabut lah. Rifai, Rifai, Rifai. Ada orang ni. Apalah. Eh, ya Allah, ditinggal. Sting aku. Ditinggal aku. Guys, oh my god. Thank you guys. I really really appreciate. Oh my gosh, ramai gila masuk. No, Patati, thank you so much for. No way. Oh my god. Thank you, Patati. No, oh my gosh. Oh my gosh. Bro, thank you so much, Fatazi. Allahu Akbar. Mantap bang. Abang tu mantap jiwa. Thank you so much. Oh my gosh. Serious bro. Sting aku. Yahoo. What do you mean? Oh my gosh, Fatazi. Oh my gosh, thank you so much. I really really appreciate it. No way. Fatazi, thank you, thank you. Banyak sangat masuk ni. I don't even know what to say. I just got. Guys, thank you so much for joining my live stream. Guys, Fatazi, I really really appreciate it. I really really appreciate Fatazi. Thank you, thank you, thank you. Oh my god. I don't even know what to say. No way. Banyak gila masuk. Thank you so much. Guys, saya nak baca satu-satu memang tak sempat lah. Memang banyak gila masuk ni. By the way, thank you so much. I really really appreciate. So, begitulah video saya pada kali ini. Saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Fatazi kerana sudi hadir di live stream saya yang tak seberapa ni. Dan bagi pula 1000 star. Thank you so much bro, thank you so much. I really really appreciate. It means a lot to me bro. Thank you so much. Saya doakan live stream dan Facebook page abang makin besar dan berkembang makin maju. Semaju, maju, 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 majunya. Amin ya Rabbal Alamin. So this is gonna be the end of the video. Thank you so much for watching. I hope you guys like it. If you did, please smash the like button below. Hit the subscribe button and turn on the notification as well. Sekadar informasi, saya akan live stream pada pukul 6.30 petang setiap hari. So kalau korang nak masuk live stream saya, boleh ke Facebook page saya, Ahmad Lukman 21. Jomlah masuk live stream saya. Kita borak santai je dekat live stream tu. I'm Ahmad Lukman and I'll see you guys on the next video and last. But not least, baby, have a nice day. Assalamualaikum.